Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berada di Taman Petani Negara Salam, program IPB Sekolah Besar Taman Petani Negara Salam. Slot saya ialah pameran lepas penduduk dan aktiviti merasa memadukan lepas asli secara percuma. Ini spesies yang saya bawa hari ini ialah Lepido trigona terminata. Dah ambil zoom dia punya muncung. Okey. Tengok ni terminata macam ni, tengok dalam ada. Okey. Okey, ini telur dia. Telur dia kat dalam. Dan kita juga boleh tengok struktur kantung madu. Okey. Untuk sesi pembelajaran. Kalau di dalam batang pokok, kita tak boleh tengok benda-benda ni semua. Nak kena masuk kamera. Okey, ini pula ialah spesies Heterotrigona itama. Ini yang paling biasa orang penternak-penternak Malaysia bela untuk mendapatkan dia punya madu. Okey. Ini saya buat dalam bentuk kotak supaya senang nak dibawa ke pameran sebab dia ringan. Okay, hari ini juga saya membawa sampel-sampel madu pelbagai warna untuk sesi pembelajaran banding beza oleh murid-murid dan juga pengunjung-pengunjung. Tengok. Dari kiri tu air, warna air macam tu. Lepas tu dia makin kuning coklat sikit, makin gelap dan makin gelap. Tengok. Inilah kepelbagaian warna madu kelulut. Ni satu lagi ni. Okey. Tengok. Okey, yang tepi sekali tu torasika, madu torasika yang baru saja dituai semalam. Okey, lepas tu madu bigami yang manis, madu bigami yang masam sikit, yang tepi sekali warna gelap tu ialah madu daripada pokok bakau. Okey. Okey, ini ialah peralatan untuk kita ambil madu untuk merasa madu fresh daripada kantung madu. Okey, macam ni. Kita akan tarik madu. Okey, menggunakan kita panggil ini pipet. Okey, pipet. Ini ialah salah satu daripada peralatan sains. Okey, sekian, terima kasih. 0132435354. Lokasi saya di Puncak Alam. Terus sama menggagal ikat terus sama yang berbagai.